What the heck is that, bro? Oh my god! Balik bom, guys! Balik bom, guys! Kacau bom! Belah, bro! Soang, apa Was? Pi tolong! Pi tolong, man! Was! Kita cover! Wait, aku... Oh, sakit! Pi, dah kena! Ada skar! Oh, yo! Beret, bahang! Sniper! Tembak! Wait, belah, wait! Dekat! Tembak! Wah, yo! Tangan dia! Mati. Oh, wait, stamina. Apa ambil stamina tu? Stamina sebenarnya penting tu. Aku ambil stamina tu. Aku letak ammo. Tapi ammo nice juga. Aduh. Aku sebab aku pakai M4. Apalah, sikit letak ni, yang ni lah. Dengan semua ni. Okay. Boleh. Alright. Wih, tapi animation dia semua gila. Dia tak tipu tu. Clean gila tu. Nice tu. Siapa kena kurung ni? Siapa? Oh my god. Siapa dalam tu? Oi. Oi. Baka dia lambat. Perap dalam tu. Okay, now aku tak ada senjata. Senjata aku ada ni je. Yang penting, guys, medkit. Nak beli jatuh. Duit aku 300. Medkit 100 je. Okay, kita ada duit. Aku dapat atas. Yo, medkit mahal. Aku beli medkit satu. Satu toolkit nak ambil ke toolkit? Aku beli peluru M4 ni. Aku beli medkit, duit aku habis, bye. Tak apalah, nanti aku hi nampak. Ui, awak HP aku penuh, gangster. Aku pandai main tu. Sorry tu. Hei, bapak gempak lah. Terbaik dia. Ui, full tu. Gila. Oh, nyawa aku separuh weh. Dah lah. Aku tunggu 32. Aduh. Okay guys. Aku beli toolkit. Nanti kalau ada pintu yang boleh buka tool, aku buka mungkin dapat loot dalam tu. Betul. Aku nak heal terus ke ni lah. Tanya. Macam ni lah heal. Aku heal lah lo. Bandage. Pergi healer. Bagi sikit tak apa. Pergi healer boleh tak? Nah. Menang. Pergi. Mereka. Ingat eh, scarecrow. Atas ada something. Kalau boleh pilih atas. Ui, aku punya aim sharp gila tu. Biasalah, Yoru kan. Weh, ini tak nampak lah. Miss patut lah. Patut ambil apa ni tu. Ni atas. Tak boleh ni macam. Weh, sedap weh headshot. Pecah pula sedap weh. Oh my god. Oh my god. Sedap weh. Sedap weh kan? Sedap weh show dia. Sedap masalah handgun. Atas ni ada scar dengan sniper ammo. Macam mana duduk atas tu man? Macam mana duduk atas tu? Naik kat blast tu. Weh, ada scar bengok. Ambil tu. Ambil. Aku ada ammo. Sniper. Oh, mampu dia tu. Ni, bandage apa tu? Aku main bandage. First aid tu kena ambil. Mana pergi tu? Mantap. Lepas tu kita ambil ni ammo pouch. Nasi babu. Ambil aku. Nak main check corner. Ni nak main ni bukan nak check corner. Aduh, macam balu. Tengok. Mantap babu.
Apa dah? Apa dah ni Rio tak? Betul tak? Tadi ada special infected kat sini. Oyo. Makhluk berbulu apa oi? Dia ada special infected kat sini. Dia melekat kat sini. Oh, ni ni dia apa ni? Oh, ya Allah. Aku tunduk, aku tunduk. Aku takut apa tembak balap bapak gua. Allah. What the heck is that, bro? Oh my god. Balik bom, guys. Balik bom, guys. Kata bom, kata bom. Belah bom, belah bom, eh. Tapi gila. Dia bawa gas sekali. Wajah. Belah, weh. Ke belakang, ke belakang, ke belakang. Dia pikat aku ke? Dia pikat, Mel. Belah dia, Mel. Oh, tak ada. Aku tak ada. Meltdown, meltdown. Meltdown, meltdown. Tak, tak, tak. Kita, kita. Dia pikat apa? Dia pikat apa? Dia pikat apa? Tak, tak, tak. Soang kena. Soang lagi belakang. Ah, soang, soang. Apa, Was? Pergi tolong. Pergi tolong, Mel. Was, kita cover. Weh, aku. Oh, sakit. Pergi belakang. Jadi aku ni, aku ni. Oh my god. Weh. Aku ah, sakit. Aku jatuh bangkit tu. Aku jatuh. Takkan apa muka jatuh. Wow, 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 dekat, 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 dekat tu, dekat. Oh, dia balik aku, sakit. Oh, kita tak ready. Oh, kita kalah, kita kalah. Tak kita ready. Kita kalah. Apa ni? Wow. Wow. Nyawa dia separuh dah lah. Haa, dah. Weh, kabus ni terang sangat dah. Oh, Allah. Macam mana? Panjat pun dia tak boleh panjat. Double, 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 double. Oh, kena batu. Oh, yo. Dia balik. Misal-misal macam. Aku balik Molotov. Weh, siapa belakang aku ni? Belah dulu. Duduk belakang container, guys. Weh, tank pun ada juga sini. Allah, kena kepung, kena kepung. Belum, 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 belum. Oh, dia pick aku, dia pick aku. Oh, Naya, aku down. Hey, we survived. Sat, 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 sat. Jaga, jaga, guys. Dia kan dan dia. Siapa ni? Oh, aku aku nak tolong seorang. Gulak Reza. Jaga, jaga. Jaga, guys, jaga. Sampai dia tembak dia. Sampai, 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 sampai. I'm trying. Oh, susah pula ni. Arif ni. Reza, aku clear, aku clear, Reza, aku clear. Aku kat hujung ni sahaja. Dengan, dengan ni clear. Tak, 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 tak. Hey, datang kat aku. Hey guys, ada zombie, tak normal. Aku boleh, aku boleh tembak dia sikit lagi, weh. Tak, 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 tak. Eh, dia pergi, ada api, ada api lah. Tembak tu dulu, aku boleh tembak dia ni. Hey, kapan aku, Mel? Oh, no, oh, no. No. Bukan, bukan. Di balik ni. Di balik. Oh, yeah. Cantik. Mel, ha, nampak kepala aku pecah tu, Mel. Ya, weh. Oh. Reza, dia pergi kanan. Reza, dia pergi kanan. Guys, guys, guys. Tembak dia, tembak dia. Oh, dia belakang tu, weh. Dia ambil ketumbit. Okey, okey, okey. Okey, okey, okey. Kiwin, kiwin, sakit, weh. Sakit, weh. Sasa, aku heal, aku heal, aku heal, aku heal. Dia masuk tanah, weh. Dia masuk tanah. Betul. Wait, dah biar. Nama dia masuk tanah. Dia tak mati lagi tapi dia masuk tanah. Oh my god. Oh, GG gang. Dah. Ni sana aku nak. Ni sana aku nak reload. Sampai nak atas. Oh, sana nak atas. You end up out there by yourself. Tak, tak boleh dah. Why? Tadi lompat dah tu. Oh my god, dia tak bagi tu. Eh, boleh boleh boost tak? Man, cuba naik. Okay. Okay, ha naik. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Alah. Okay. Tak boleh kot. Aku tinggal 100 ya, what the heck. Ui. Tak ada pun buat tanggung. Tak tahu dia pun kesan kat kita. Dia macam, okay, ada pun satu game. Remain ni ada level low, satu BT. Teammate can share ammo if you running low. Okay. Okay, man nak... Nak dulu apa? Rifle. Tembak! Tembak ke sini dulu. Oh, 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 oh
Eh, aku tak pakai bot siapa pun. You waiting for an invitation? Tezu ni kau siapa? Ni dah kau dia awal tak bagi buka. Hello. Weh, kabus ni teruk sangatlah, lamak. Banyak benda tapi tak bagi buka. Apa dia ni? Biasa game kan? Kena put. Oh, satu bunda kat kepala aku kita kena. Oh my god. Zat. Bob man, bob man, bob. Eh, dah ni dah bob man. Bob man. Bob lah bob ni. Bodoh lah bob. Eh, aku kena virus lah. Yang oh, ni dia macam hantar yang Bunga hap. Tapi dia lari kat kita bawa meletup. Dia dengar bunyi. Oh, bunyi pelik. Ramai lah pelik. Eh, tu tu cicak, cicak kau meh, hunter. Give me some cover. Tu dia weh, tu depan apa weh. Oh, lomok. Eh, hit. Ha, dah hit. Oh, Okay. Kita boleh letup ni. Jangan tembak kereta. Kereta boleh letup. Oh, okay. Depan dia ada santi. Depan dia ada rifle ammo. Seluruh habis weh. Mel jadi pemain baseball dari tadi tu guys. Mantap tu. Jimat berhubung. Woi, siapa tu? Apa dah tu? Tak Azim. Aku tak nampak. Weh. Teruk. Mana emo kan? Emo. Hello, emo. Lo tak ada. Hello. Hello, emo. Hello. Mana hello? Lockdown. I'm underwater. Please help me. Mana emo lagi? Emo weh. Tak ada emo ni. Allah. Sorry. Is it witch? Kau kata witch way? Where'd you go? Tak. Bukan. Oh, astaghfirullahaladzim. Aku ketuk. Oh, bye-bye. Siapa tu? Ada geng. Kenduri. Blue 13 ni, weh. Tak ada blue ni. Oh, saya yellow. Aku punya M4 pun nak habis ni. Tinggal handgun ni. Oh, nak habis. Terpaksa pakai handgun aku, weh. 300 ni. Woi, what the? Woi. Oh, terkejut. Siapa lari tadi? Siapa kena? Wah, siapa? Tengok, Wah. Hidu. Siapa ada hit? Wah, tapi belah lah, Wah. Reza, hang kena heal kot. Reza, hang kena heal diri. Eh, ada crate dalam ni. Ada crate yang aku buka set. Aku dah habis. Aku heal diri aku tadi. Masa fight bot. Besar. Ini ada bandit satu. Oh, bandit satu. Pick healer pun satu. Oh, sini ni. Let's go. Scar. Peluru. Random basic cap. Tak, is that? Just a minute. Ada scar. Oh yo. Beret bahang sniper. Oh, random basic card. Ouch, apa dia ni? Card. Weh, aku ada sniper beret bangkit. Gila. Random basic card. Loading. Okay, oh, go. Oh, setiap level kita dapat coin. Oh, astaghfirullahalazim. Oh, depan. Ada apa? Mak aku tembak. Oh, let's go. Wei, gempak dah sniper ni. Aku suka dah sniper ni. Jumpa bagi tahu ah. Like we got bigger problems to worry about than just. Wei, headshot dia accurate gila. Much bigger. Oh, yo. Wei, oh, aku tembak dapat SP. Now you be dead. Oh, kalau perk critical, itu perk critical. Ya doh. Kalau tembak member dapat SP tak? Siapa nak nyawa kat sini? Siapa nak nyawa? Siapa nyawa kat tangan aku? Patut. Okay. Mana? Aku dah duit. Mana ni? Mana? Oh, itu. Maka atas. Mantap. Ini kita mahu. Yes, sir. Oh, ni yes, emang banyak sikit. Speed pine. Wih, merah. Ni pintu apa ni? Oh, ada something sini. Ada shotgun ammo, rifle ammo. Ambil lo. Sniper ammo. Mana shotgun? Atas. Ni sini. Oh. Don't go blaming us when you get killed out there all alone. Okay, thank you. Sini ada bandage. Ada orang tersangkut tadi guys. Mana bandage? Boleh pegang? Ni ada. Boleh. Oi, kau sorang kat sini. Siap. Sniper ni gempak. Ni sniper ammo. Siapa nak?
dekat dekat sniper makan. Sniper ammo ah. Atas nah, belakang ni. Mana? Beli ha ni ni. Alright. Settle. Reloading. Hits boleh ketuk pintu ni. Hits ketuk pintu ni hit. Tulkit, tulkit, siapa tulkit? Siapa buat tulkit? Aku ada. Let's go, Wawa. Let's go. Sabar. Aku tiga spray kat aku. Wajah, aku nak guna apa spray ni? Ni Scar. Uncommon. Oh, ni lagi best. Ni lagi best. Siapa nak pakai Scar? Siapa ada dulu banyak banyak AR pakai pakai AR weh. Siapa ada banyak AR pakai AR? Ni lagi ada heal lagi. Oh, aku tak suka ni sedang lagi. Eh, Reza dengan heal lah. Ada dah hilang dah. Hampa tak ambil. Oh, ni free lah. Benda free. Ah, forwards. Free ke? Ambil. Tapi, dia tulis cost 400 copper. 400 Oh, tadi sebab dah guna kat sana tadi kot. Ah, aku dah guna dah. Tapi, tapi tak buang. Lalu sini. Dah lah, mak mampu. Guys, patah balik kot. Awak macam rancak sangat ni, aku takut aku. Memang rancak pun. Let's do this. Tuh, lampak. Tunggu sini dia, tunggu sini dia. Belakang, hati-hati. Oh, siapa tembak? Oi, wah, gila wah, daripada belakang. Nah, aku support ang. Dah habis. Penat jangkung. Ni ada. Pimek. Nice. Ni sniper ammo. Aku nak ambil. Oh, ada painkiller. Sekejap, aku pakai dulu lah. Makan dulu. Ini, Sini bendis. Let's go. Bendis. Mel boleh pegang kot? Mel dah pegang lah. Aku ambil. Dia boleh pegang slash 4 kan? Haa, pegang 4. Boleh pegang 4. Ni pin mat. Mana bendis sini? Tadi tak tahu. Siapa ambil? Aku ambil. Oh, okay. Aku tukar dengan painkiller. Ya, aku buat frenzy. Oh, shit! Siapa weh? Tu orang nampak. Kan. Sini. Tak. Sini. Tak. Oh, dia HP low. Mana besar. Kau ada bomb. Oh, dia langgar. Putih yang tu bodoh tu. Masuk dalam. Sakit. Masuk dalam. Galu. Tembak. Wei, belum. Dekat sini. Tembak. Yo, tangan dia. Mati. Wei, hantar dah ada. Glitch. Wei, tangan dia, wei. Gila. Style doh. Dia tercepik bodoh. Tercepik bodoh. Gempak. Yo! Yo! Always wanted to bathe in garbage and bees. Berdengung tinggal. Kalau kena bumer tu. Berdengung lu. Dengung. Tarang nampak berdengung. Okay. One way to set you up! Lu ni ada tembus tu sebenarnya. Gempak tu. Aku pun tercipu SP pakai lu. Siapa yang pakai snap ping tu? Apa? Aduh. Alah lu. Itu kalau betul tu Reza panjang cerita nak jawab. Oh. Ya. Shelter. Okay. Shelter. Apa tu? Ni depan ni. Allah, depan bunyi apa dah. Aku hilang. Oh, aku low eh. Oh, aduh. Here. Let me help you. Sorry, we're not keeping score. Dendela. Where are you guys ever learn? Mau lepas hit, batu tembak member. Apa lah. Oi.
dengar bunyi footstep besar kan? Ya, dia kena gasak. Weh, sebelah tu macam tong gas saya nak tembak boleh. Oh, tak boleh, tak boleh. Oh, bawah ni ya? Allah, terkena pula. Saya cuba ni, saya cuba ni. Tolong, aku nak mati. Aku nak mati ni. Yeah, save room, go save room. Eh, tolong, go save room. Tolong, jatuh. Sat. I don't want to die here, man. I've got I don't want to die. Angkat hit sah, Oh, laju pula. Angkat, gila, padu. Much appreciated. Oh, mantap. Aku angkat laju, aku angkat. Ini ke safe room? Oh, sana lah, gila. Atas. Ya Allah, aku kat sini. Ini ada shotgun ammo. Eh, mana aku nak ni? Atas, eh? Macam mana ni? Oh, kena scare lagi. Mana shotgun ammo? Tak boleh duduk kat dia. Oh, ya, dengar. Apa dengar? Oh, ni. Kena lalu bawah. Sini. Hah? Oh, mana? Lalu bawah ni. Rakan-rakan, bawah ni rakan-rakan ni. Sini. Lampu merah tengah je ni, kita tak nampak apa. Kita dah buta ni, guys. Tolong! Wah, dia pembahan dia, sebab kan. Aku tak pasang kat dinding tu. Aduh, wai. Sendiri, nasihat sendiri lah kena. Tuan. Ha, angkat laju gila tu. Ha, ni, save. Let's go. Nice. Ui, cantik lah tempat ni. Cozy. Very cozy one, ya. Berdarah, wey. Mantap tu. Berdarah. Hantar, guys. Oi.